可以看到安全带，笔记本电脑。 Perjalanan aku kali ini bermula daripada Bandar Ipoh iaitu pekan utama di negeri Perak. Untuk memudahkan perjalanan aku kali ini, aku decide untuk mengambil kereta tapi iaitu pengangkutan yang lebih mudah daripada Ipoh sehingga ke KLIA. Perjalanan kali ini akan mengambil masa lebih 6 jam. So, untuk membuatkan aku tidak merasa keletihan, aku telah memilih perjalanan di sebelah malam Setibanya di airport Kansai, aku terus bergerak ke train station di sebelah bawah dan dekat sini aku dah mula rasa teruja. Aku rasa teruja bukan disebabkan kawasan dia, tapi aku terasa teruja disebabkan design kereta api dia yang pelbagai. Destinasi aku yang pertama adalah untuk menuju ke rumah sewa yang telah aku ambil di Temma Station Di sepanjang perjalanan di dalam tren aku melihat kepelbagaian bentuk rumah jalan raya serta bangunan-bangunan di sekitar bandar Osaka Semuanya sebiji macam dalam dunia anime Suasanya yang cukup berbeza dari 6 jam yang aku naik kapal terbang tu dari segi pembangunan, cuaca serta keadaan pengangkutan awam yang cukup lengkap, membuatkan aku terdiam seketika. Di sini konsep yang telah diterapkan adalah kemodenan di sebalik warisan. Setelah selesai meletak beg aku di rumah sewa, aku terus ke destinasi yang pertama iaitu Nara. Nara adalah sebuah bandar yang tidak jauh daripada Pekan Osaka. Hanya dengan menaiki tren selama 45 minit, aku menikmati keindahan panorama yang cukup menarik. Setiba di stesen Nara, aku meneruskan perjalanan ke Nara Park. Di sepanjang perjalanan kami ke Nara Park, setiap lorong, di setiap ruangan kecil, bahkan di setiap penjuru yang wujud, permandangannya sangat-sangat mengujakan. Wah, nanti nak satu. Di sepanjang lorong ini aku melihat ke jenis kedai yang ada. Dengan warna-warni lampu yang bersinar serta keadaan jalan yang sangat selesa. Salah satu daya tarikan pelancong untuk datang ke Jepun adalah keunikan dan modernisasi yang diterapkan dalam semua peralatan mereka. Contohnya di sini, di 7-Eleven di Jepun ada jual yogurt buah-buahan yang di mana apabila kita membeli yogurt ni, dia akan datang dengan buah-buahan segar yang di mana kita harus memasukkan ke dalam mesin ini. Melihat keadaan teknologi ini sangat teruja dan setiap kali apabila kami tiba di 7-Eleven kami tidak melepaskan peluang untuk membeli yogurt ni dan melihat macam mana proses yogurt ni dibuat di hadapan mata kami Sepanjang aku berada di Nara, banyak lorong-lorong dan kawasan yang tak dapat aku nak tangkap menggunakan kamera aku. Perasaan teruja membuatkan aku merasakan melihat dengan mata sendiri adalah lebih baik daripada rakaman kamera. Jikalau anda semua berpeluang untuk datang ke Jepun, belajarlah untuk berbahasa Jepun. Kerana bahasa Jepun tidaklah sukar seperti yang kita sangkakan. Contoh, sekiranya kita membeli barang di kedai, bolehlah kita ucapkan arigato gozaimas sebagai tanda terima kasih kita kepada mereka. Terdapat pelbagai kedai yang menjadi daya tarikan utama di sepanjang lorong-lorong. Antaranya kedai yang menghasilkan mochi iaitu sejenis kuih lembut yang berintikan kacang merah. Gaya lagat ogisan mengadun mochi sehingga lembut menjadi tarikan aku serta para pengunjung yang berada di sekitar lorong ni. Maaf, tiada rakaman ketika aku sedang menipati mochi itu kerana teksturnya yang sangat lembut disertakan dengan kacang merah yang panas membuatkan aku teruja makan sehingga lupa untuk merakam. Di sepanjang jalan dan kawasan Nara ini terdapat banyak sangat rusa berkeliaran. Mereka seakan-akan sudah menjadi penduduk asal di kawasan ini. Rusa-rusa ini mudah berinteraksi dengan pengunjung, menundukkan kepala mereka dengan lembut ketika diberikan makanan. Ha. Uh. Tunggu tunduk dia, tunduk lu, tunduk lu. Ha. Ha. Nak. lu, tunduk lu, uh. uh. tunduk lu. Ha. Tunduk dulu, tunduk dulu, tunduk dulu. Kalau ada tunduk baru kau bagi dia makan. Tunduk dulu, tunduk dulu. Kamu kena tunduklah. Terdapat terlalu banyak rusa di kawasan ini. Dan kebanyakan rusa di sini dikatakan jinak. Tetapi tidaklah sejinak seperti yang kita sangkakan. Tunduk dulu, tunduk dulu, tunduk dulu, tunduk dulu, tunduk dulu. Lepas dia tunduk baru bagi makan. tunduk dulu, tunduk dulu. Ha, dia tunduk baru aku bagi makan. Tunduk dulu, tunduk dulu, tunduk dulu. Sinar cahaya matahari yang menyinar pada waktu petang menaikkan lagi warna keemasan ketika berada di taman ini. Walaupun nampak seperti panas, tetapi sebenarnya angin yang bertiup sangat sejuk. Ada. Di taman ini, pengunjung bebas berada di sekitar padang yang luas, menikmati keindahan taman serta pemandangan yang cukup indah ditemani rusa-rusa. Melihat keindahan ini, ia merupakan satu pengalaman yang sukar untuk dilupakan. Ada orang memberitahu bahawa Kehadiran rusa-rusa di sini adalah sebenarnya menjadi penjaga bagi taman di sekitar ini. Di sini aku sempat singgah di salah sebuah tokong yang dikenali sebagai Todaiji, pintu gerbang yang cukup gah memukau mata setiap pengunjung yang tiba di sini. Ketika aku bergerak masuk ke dalam kawasan ini, aku dapat lihat kepelbagaian seni uke lama yang dapat dilihat di sekitar kawasan ini. Di Todaiji, masa seakan terhenti. Di hadapan kawasan ini Aku diperlihatkan dengan suasana yang tenang Kedamaian Kebijaksanaan Dan keharmonian Sepanjang perjalanan aku di sini, semua pemandangan yang dilihat dengan mata ini sangat memukau. Walaupun cahaya matahari bersinar di kala malam menjelma, namun cuaca angin yang bertiup sangat sejuk hanya mampu mengucap syukur kerana masih dipanjangkan umur dan diberikan rezeki melihat hasil ciptaan Tuhan ini